Kerajaan Negeri Melaka sedang menambah baik laman sesawang dan media sosial rasminya agar mampu menarik minat golongan muda. Esko Komunikasi Multimedia Belia dan Sukan Melaka, Kek Chiyi berkata, usaha itu bagi memastikan sebarang kempen dan maklumat kerajaan negeri dapat disampaikan kepada masyarakat. Memang ada banyak maklumat yang kita dapat tu kita tak pasti sama ada dia benar, sama ada dia komplit, sama ada itu palsu ataupun ada unsuran fitnah ke tidak. So saya berharap sekarang media akan menjadi rujukan kepada rakyat. Apabila ada benda yang mereka tak pasti sama ada benar ke tidak, sentiasa rujuk kepada media mainstream kita, kerana media mainstream kita yang mengamalkan praktis yang kredibel. Beliau ditemui selepas merasmikan program Sepakat Malaysiaku, Harapanku, peringkat daerah Melaka Tengah di Sekolah Kebangsaan Bukit Cina.